Baik, kita mulakan Suratul Anfal. Ya, Suratul Anfal mulai daripada ayat 74 ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Wahajaru, dan telah berhijrah mereka. Wajahadu, dan telah berjihad mereka. Fi sabilillah, pada jalan Allah. Wallazina, dan orang-orang yang awau, telah memberi pelindungan mereka. Telah memberi pelindungan mereka. Wanasoru, dan telah menolong mereka. Ulaika, orang-orang itu. Oh, mereka lah. Al-mu'minuna, orang-orang yang beriman. Hakko, sebenar-benarnya. Lahum, bagi mereka. Maghfirah, keampunan. Warizkun, dan rezeki. Karim, yang mulia, atau bracket yang baik. Simak semula. Walladzina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah, dan orang-orang yang telah beriman mereka dan telah berhijrah mereka dan telah berjihad mereka pada jalan Allah. Ini ia adalah orang-orang muhajirin. Mereka keluar daripada Mekah ke Madinah. Tujuannya apa? Tujuannya untuk menegakkan agama Allah di muka bumi. Wallazina awaw wa nasaru, dan orang-orang yang telah memberi pelindungan mereka dan telah menolong mereka. Nah, ini golongan Ansor. Mereka memberi pelindungan, tempat kediaman, dan juga mereka menolong. Ya, semampu yang mereka tolong, mereka tolong. Ya, mereka tidak menganggap ya, orang lain. Melainkan mereka menganggap ya, seperti adik-beradik sahaja. Ya, begitulah sifat orang-orang Ansar terhadap ya, orang-orang muhajirin. Ulaika humul mu'minuna haqqa. Orang-orang itu, mereka lah orang-orang yang beriman sebenar-benarnya. Lahum maghfirah, bagi mereka keampunan. Warizkun karim, dan rezeki yang baik. Di mana? Iaitu fil jannah, dalam syurga. Mereka akan mendapat rezeki yang baik.
mereka akan mendapat keampunan di akhirat. Nah, ini sifat-sifat mereka yang dirakamkan oleh Allah dalam Al-Quran. Baik, sama lagi, wallazina, dan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Mim ba'du, daripada sesudah. Wahajaru, dan telah berhijrah mereka. Wajahadu, dan telah berjihad mereka. Ma'akum, bersama kamu. Fa'ula'ika, maka orang-orang itu. Minkum, daripada kamu. Wa ulul arham, dan orang-orang yang mempunyai keluarga dan orang-orang yang mempunyai keluarga. Ba'duhum, sebahagian mereka. Aula, lebih utama. Biba'din, dengan sebahagian. Fi kitabillah, pada kitab Allah. Innallaha, sesungguhnya Allah. Bikulli syai'in, dengan tiap-tiap sesuatu. Alim, amat mengetahui. Baik, saya masuk mula. Wallazina amanu min ba'du, dan orang-orang yang telah beriman daripada sesudah. Sesudah tu boleh tambah itu supaya lengkap sikit, ya. Daripada sesudah itu, ya. Dan sesudah, ya, dia beriman. Wahajaru, dan telah berhijrah mereka. Wajahadu, dan telah berjihad mereka. Ma'akum, bersama kamu. Fa'ula ika minkum, maka orang-orang itu daripada kamu. Ya. Maknanya, ya, orang-orang muhajirin, ya, dan orang-orang ansar. Orang ansar ini, ya, asalnya ialah orang yang datang ke Mekah. Dan dia, ya, beriman dengan kerasulan Nabi SAW. Dan Nabi Bai'ah. Ya, orang-orang Ansar ini. Dan orang-orang inilah yang benar-benar akan, yang benar-benar membantu orang-orang muhajirin yang bila datang ke Madinah. Ya. Nah, jadi dah ada orang-orang kuat atau penyambut-penyambut yang menerima, ya, kedatangan orang-orang muhajirin. Ya, sebab kita pergi ke satu tempat, ya, kalau kita kenal, ya, di antara orang-orang yang di situ, sudah tentulah itu lebih
Ia memudahkan kita. Ya. Kalau kita tak kenal langsung, itu maknanya sukar juga buat kita. Ya. Jadi yang ya kita kenal itu sebagai pelindung kita. Nah, jadi begitulah sifat orang-orang yang telah dibaiat oleh Nabi SAW. Dia benar-benar jadi pelindung, pembantu, ya, dan menjadi sebagai benteng. Seandainya ya orang-orang lain di Madinah itu tidak menyenangi kedatangan orang-orang muhajirin. Ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. Wa ulul arham ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah. Orang-orang yang mempunyai keluarga, sebahagian mereka lebih utama dengan sebahagian ya pada kitab Allah. Ya, makna yang ada kaitan ya dengan kerabat. Ya. Nah, mereka ya adalah lebih utama daripada orang yang tidak ada hubungan kerabat dalam kitab Allah. Inna Allah bi kulli syai'in alim. Sesungguhnya Allah dengan tiap-tiap sesuatu amat mengetahui. Ya, habis ya surah suratul ya, Anfal ya sampai ayat itu ya. Tak apa ya, sebelum kita masuk surah baru ya. Nah, kita tengok kedudukan dia punya tata bahasa dulu ya. Daripada ayat tak apa, daripada ayat 75 tak apa ya. Nah, kita tengok perkataan-perkataan yang ia boleh dijadikan sebagai penambahan dalam pecahan ilmu sorof. Okay. Baik, kita tengok pada perkataan jahadu dengan hajaru. Yeah. Nah, cuba kita tengok dalam kamus dulu. Ya, perkataan, dua perkataan ni, satu jahadu, satu perkataan hajaru. Jadi jahadu dulu. Apa dia punya huruf? Tiga huruf saya nak. Tiga huruf dia. Jim. Jim hadal. Sekarang kita ambil perkataan jim dalam kamus. Kemudian. Okey, 62 ya. Bawah sekali ya. Nah, muka surat 62 bawah sekali. Iaitu jahada, ya jahadu jahdan. Dengan makna bersungguh-sungguh. Ya? Bersungguh-sungguh. Kemudian dalam Quran ini, dia dah jadi empat huruf. Ya? Ja panjang. Jahada. Jahada. Ya? Telah berjihad mereka. Telah bersungguh-sungguh mereka. Itu dah jadi empat huruf. Ya? Kalau tiga hurufnya, jahada saja. Nak jadikan empat huruf tu dipanjangkan jahada, jadi empat huruf. Jadi kita tak bincangkan yang empat huruf, kita bincangkan yang tiga huruf ini dulu, iaitu jahada. Ya. Perkataan jahada, ya jahadu jahdan, madi mudhari masdar. Macam mana dapat isim fa'il jahada? Jahidun. Ya, panjangkan jah tu, jahidun. Mana yang berjihad atau yang bersungguh-sungguh. Ya. Kemudian isim maf'ulnya? Majhudun. Nah, jahidun, majhudun. Penambahan makna yang di. Yang disungguh-sungguhkan. Yang dijihadkan. Itu maknanya. Kemudian penambahan lagi makan dan zaman. Ya, makan dan zaman. Ini makan tu, makan tempat, zaman masa. Jadi penambahan dia mim bariskan atas. Macam mana? Majhadun. Dua kali. Majhadun, majhadun. Ya, majhadun satu makan tempat. Ya. Yang kedua majhadun zaman. Masa.
satu lagi, ya, penambahannya ialah, ya, isim alat. Bunyikan bawah. Mijhadun. Mijhadun. Ya. Jadi, alat bersungguh-sungguh. Nama isim alat. Ya. Wazan dia kebawahkan. Yang dua atas. Ya. Kemudian alat bawah. Majhadun. Majhadun. Mijhadun. Ya. Ulang balik. Isim fa'il. Jahidun. Isim maf'ul. Majhudun. Makan zaman. Okey. Majhadun. Majhadun. Alat. Mijhadun. Ya. Yeah. Kemudian kita jumpa perkataan yang lain. Iaitu perkataan. Nanti dulu ya. Dalam ayat perkataan jahada ni. Kita ada jumpa sambungan dia muka surat 63. Tengok kedudukannya. Ijtahada, jahada, kemudian ijtahada, kemudian jahada, itu empat huruf. Ya, juhdun, majhudun. Kemudian kita jumpa jihadun, jihad. Bahasa itu jihad, ya, berjuang. Kemudian ijtihad. Ijtihad di mana, ya, kesungguhan dalam mencari hukum. Contoh ijtihad dalam mencari hukum. Kalau orang yang berjihad, mujahid, itu yang berjuang. Ya. Mujahid, ya, mujahid. Ya. Selalu disebut mujahid. Ya. Mujahidin kalau jamak. Biasa dilabelkan pada Afghanistan. Orang-orang mujahidin. Ya. Baik, itu dah. Kemudian kita satu lagi. Ya, ada dua perkataan tadi. Satu, ya, jahadu. Satu lagi apa? Ya. Hajaru. Jadi kita cari perkataan hajaru. Tiga hurufnya apa? Hajimro. Cari ha. Bab ha. 447. Yang lain kalau tak disebut terkial-kial mencari ni. Baik, Hajaro bawah sekali ya, kiri. Ya. 447. 447. Hajaro yahjuruhu hajron, ya, dengan makna memutuskan, ya, perhubungan. Itu asal makna lah, ya. Macam contohnya, orang tu dah keluar daripada kampung halaman, bahasanya dia sudah memutuskan, dah terputus lah kita dengan dia. Itu asal makna, ya. Boleh juga makna berpindah. Ya. Dia telah berpindah. Jadi perkataan itu juga dikatakan, ya, hajaro. Ya, tapi kalau panjang hajaro, itu maknanya, ya, berhijrah. Ya, sama-sama berhijrah. Bahasa dia macam itulah, sama-sama berhijrah. Sebab dia panjang. Ya, hajaro. Ya. Tapi kita ambil dulu perkataan yang dikatakan hajaro saja, tiga huruf ni. Ya. Hajaro, ya. Kalau isim fa'il, hajirun, hajirun. Kalau isim maf'ul, mahjurun. Kalau makan, zaman, dua. Mahjarun, mahjarun. Isim alat, mihjarun. Ya. Dan untuk penambahan,
dua lagi, ya, penambahan dua lagi boleh catatkan. Satu nama isim tafdil, mana lebih ya? Isim tafdil. Satu lagi nama isim mubalaghah. Ya, mubalaghah, mana tersangat. Mubalaghah tu mana tersangat. Ya. Satu isim tafdil, bersangatan atau ya tersangat-sangat. Satu isim tafdil, satu lagi isim mubalaghah namanya. Baik. Macam mana nak jadikan isim tafdil? Isim tafdil sama dengan ya empat huruf punya wazan. Jadi nak jadikan isim tafdil ni kita letak alif pangkal ahjaru. Tambah alif saja ahjaru. Mana lebih ya, lebih hijrah, lebih pindah macam tu. Ya. Ahjaru. Ahjaru. Itu mana lebih. Kalau misalnya kata lebih tolong ansoru. Nasoro ansoru. Ya. Kalau lebih tolong mana ansoru. Wazan ni macam tu. Macam wazan seolah bentuk sama dengan fi'il mudhari. Ya. Dia tambah saja alif. Macam contohnya pa'ala, pa'ala tu buat, telah buat ia. Kalau lebih buat, lebih buat af'alu. Af'alu dia wazan dia sama, tambah alif. Af'alu. Ahjaru. Ya. Boleh letak. Boleh letak hamzah. Ya. Jadi bunyinya apa? Ahjaru. Okey. Ya, kalau nak jadikan isim tafdil pula, isim tafdil, isim mubalaghah, ya, kita kena sabdukan dia dan letak alif. Contohnya hajaro ni sabdukan dengan jim. Hajja. Hajja. Ya. Hajja. Kemudian jim tu sabdu, letak alif lagi. Hajja, ada alif. Ha jim alif. Hajja. Ha jim alif. Untuk jadikan mubalaghah, kita kena sabdukan huruf tengah dia. Jadi bunyinya hajja, kemudian ra tu tanwinkan. Hajjarun. Hajjarun. Jadilah dia mubalaghah. Maknanya lebih. Apa lebih pula? Tersangat. Ya, hijrah. Macam tu. Tersangat hijrah. Bersangatan hijrah pun boleh. Melampau-lampau. Melampau-lampau hijrah. Melampau-lampau. Melampau-lampau hijrahnya. Hajarun. Baik ya, kita tengok pada muka surat 449 pula, 449 dia punya dalam kamus bawah sekali, bawah dan baris kedua ya. Kita jumpa perkataan di sini ya hadama, yahdimu, hadman. Ya, dalam Quran pun akan jumpa perkataan hadama ni ya. Artinya merobohkan ya. Merobohkan, menghancurkan ya, hadama. Jadi hadama ya telah ya merobohkan ia atau telah menghancurkan ia. Yahdimu ia menghancurkan, hadman kehancuran. Ya baik, kalau kita nak jadikan isim tafdil hadama macam mana?
Ahdam. Ahdamu. Mana lebih merubuhkan. Macam tu. Ahdamu. Baik, kalau kita nak jadikan dia isim mubalaghah. Okey, sabdukan. Yang tengah. Haddamun. Hadda ada alif ya. Itu mustahil tu. Hadda. Lepas sabdu tu ada alif. Ya. Yeah. Haddamun. Okay. Haddamun. Okay. Bersangatan. Kehancuran. Bersangatan kehancuran. Yeah. Baik, itu tafdil dengan mubalaghah. Kalau kita nak jadikan isim fa'il pula. Hadimun. Hadimun. Kalau isim maf'ul? Mahdumun. Ya, makan zaman? Mahdamun. Mahdamun. Alat? Mihdamun. Ya. Kemudian tabdil ahdamu, ahdamu, ahdamu dan tanwin, tak ada tanwin ya, ahdamu. Ya, dia mubalaghah baru ada tanwin, mubalaghah haddamun, ya. Okey, perkataan yang biasa kita jumpa, ya, contoh muka surat 340, kamus, ya. 340, baris yang keempat kanan. Baris yang keempat, ya. Okey, kita jumpa perkataan dia, biasalah, kazaba yakzibu kaziban. Mana yang ada tanwin-tanwin depan tu? Semuanya masdar ya. Kaziban, kizban, kizbatan, kizaban, kizaban. Semua ya masdar. 340. 340 kanan atas ya baris yang keempat. Kazabah. Okey, macam mana kita nak jadikan lebih dusta? Tabdil. Kazabah. Akzabu. Akzabu. Mana lebih dusta. Ya, kalau terlampau dusta. Kazabun. Itu terlampau dusta. Banyak dusta. Ya. Jadi wazan dia gunakan sabdu. Kazabun. Ada bawah. Cuba tengok ke bawah-bawah sikit. Kita jumpa perkataan kazabun. Yang banyak dusta. Jumpa tak? Tengok ke bawahnya sikit. Perkataan kazabun. Di situ dah ada. Itu mana isim tabdil. Isim mutabdil. Isim mubalaghah. Yang banyak dusta. Ya. Yeah. Atas kazabun tu kazibun. Itu isim fa'il. Isim fa'il. Kazibun. Mana yang berdusta. Yang berdusta. Okey, balik kepada atas balik. Iaitu perkataan kazaba lagi. Macam mana nak jadikan isim fa'il dan isim maf'ul? Kazibun. Isim maf'ul. Makzubun. Makan zaman. Makzabun, makzabun. Dua kali ya. Makzabun, makzabun. Alat? Mikzabun. Tafdil? Akzabu. Mubalaga? Kazabun. Ya. Kazabun. Itu maknanya ya,
banyak apa? Banyak dusta. Banyak dusta. Ya. Kita akan jumpa dalam Quran ya bentuk-bentuk yang macam tu. Ya. Artinya kita tahu oh ini tabdil macam tu ya. Oh ini mubalaghah ya. Baik, kita buka muka surat 338 dan membiasakan dulu ya 338. 338 daripada bawah 2 4 6 7. Kasurah. Kasurah ya. Yeah. Kasurah yaksuru kasron. Ya. Yeah. Juga boleh kasrotan pun boleh. Kadang kasrotan ya yeah, boleh. Kita ambil kasara kasurah yaksuru dengan mana banyak. Ya. Yeah. Dengan mana banyak ya. Yeah. Sekarang ni ya yeah, kalau kita nak jadikan lebih banyak isim tabdil lebih banyak aksaru ya yeah. Aksaru mana lebih banyak ya yeah. Cuba tengok sebelah kiri, sebelah kirinya baris 2 4 5 baris yang kelima. Tak baris sebelah kiri, sebelah kiri daripada atas, daripada atas baris yang kelima. Aksaru min. Aksaru min, masih lagi bab kasurah tadilah. Aksaru tu, itulah isim tabdil. Lebih banyak. Ya. Yeah. Yang di atas aksaru tu, itu isim fa'il. Kathirun. Dia boleh berwazan dengan guna ya. Kathirun. Ya. Yeah. Tapi kebanyakan, buat nota sikit. Kebanyakan wazan, kalau madinya tengah baris depan. Ya, tengah baris depan, isim fa'ilnya guna ya. Isim fa'il guna ya. Contohnya yang kita pelajari hari ini ialah ya, kasuro kan tengah baris depan. Tengah baris kasu, su tu kan baris depan. Bila isim fa'il, dia lebih kepada ya. Kasirun. Macam tu. Kalau yang biasa, dia banyak kepada alif. Kasirun. Macam tu. Kasirun. Tapi kalau wazannya tengah di baris depan, lebih kepada ya. Jadi bunyinya kasirun. Macam tu. Yeah. Itu isim fa'il ya. Macam kita dalam sifat-sifat Allah biasa digunakan isim fa'il bentuk ya. Rohim. Alimun. Rohimun. Ya. Yeah. Jalilun. Itu isim fa'il ya, kena faham ya. Itu isim fa'il. Dia guna ya. Okey, tengok dari aksaru tadi, maknanya lebih lebih banyak mintu daripada ya. Kemudian tengok bawah sedikit lagi alal aksari aksar kemudian takasuro. Takasuro. Jumpa tak? Takasura ni berlumba-lumba banyak. Alhaqumut takasur. Alhaqumut takasur. Takasur. Jadi telah melalaikan ia akan kamu oleh memperbanyak-banyakkan. Mana memperbanyak-banyakkan harta. Ya. Yeah. Takasur. Jadi bila wazan ada alif, itu dah makna dia dah berganda. Macam memperbanyak-banyakkan. Macam tu. Ya. Yeah. Di sini dengan makna berlumba banyak, tapi kita boleh ubah makna tak payah mengikut sangat kepada kamus ni. Ni boleh kita terjemah dengan memperbanyak-banyakkan. Ya. Yeah. Macam tu. Yeah. Okey, kita belum lagi sambung kepada balik kepada isim fa'il dan isim maf'ul. Isim fa'il macam mana dengan isim maf'ul?
Lebih kepada ya, lebih kepada ya. Kasirun. Kasirun. Isim maf'ulnya? Maksurun. Makan zaman? Maksarun, maksarun. Isim alat? Miksarun. Ya. Nah, mubalaghah. Eh, mubalaghah tabdil dulu. Tabdil. Aksaru, mubalaghah. Kasarun. Ejaannya ada alif ya. Kasasa itu ada alif. Ah, kasarun. Ya. Ah, baik, muka surat 318. Baris daripada bawah kiri 246, baris yang ke-6. Jumpa. Ah, qata'ah. Ya, yeah. Dengan makna potong. Potong ya, yeah. Telah memotong ia. Kota'a. Yak tahu ia memotong. Kota'an. Ya. Potongan. Ya. Potongan. Okey. Kita ambil kepada kota'a ni dengan mana potong. Ya. Ingat tak? Hamzah kotak selalu tulis. Kan? Kalau. Jadi kota'a dengan makna potong. Okey. Sekarang ni kita jadikan dia tafdil dan mubalaghah dulu. Sebab yang ini yang baru. Kalau tabdil, lebih potong. Akta'un. Itu mana lebih potong. Terlampau potong. Ada sabdu. Kota'un. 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 Itu ya, terlampau-lampau memotong. Ya. Baik, kalau isim fa'il, isim maf'ul. Nah, itu biasa berkawan ya. Isim fa'il, isim maf'ul. Qati'un, isim maf'ul. Maktu'un. Makan zaman. Ya, maktu'un, maktu'un. Ya, isim alat. Miktaun. Mubalaghah. Tabdil dan mubalaghah. Ya, tabdil. Tabdil aktaun. Mubalaghah. Kotaun. Okey. 289 pula. Muka surat 289. 289. 289, 286. 286. Atas sekali kiri. Atas sekali kiri. Baris kedua. Apa dia? Pasada. Ini pun biasa jumpa perkataan pasada, yapsudu. Ataupun pasuda yapsudu. Jadi kadang diletak dua wazan ya. Dia boleh pasada yapsadu, boleh pasuda yapsudu. Ya. Masdar yang ada tanwin. Pasadan, pusudan. Itu masdar. Ya. Baik, kita ambil yang wazan pertama lah. Pasada yapsudu. Ya. Okey, mana ya buat rosak. Ya. Maknanya pasada telah rosak ia atau telah buat kerosakan ia. Ya. Biasa dalam Quran disebut ya, kerosakan. Yapsudu, nah mereka buat kerosakan. Okey, sekarang ni pasada. Kalau isim tabdil? Absadu. Mubalaghah? Pasadun. Isim fa'il?
Fasidun, isim maf'ul. Mafsudun, makan zaman. Mafsadun, mafsadun, mubal alat. Mibsadun, mubalag tafdil dan mubalagoh. Absadu dengan pasadun. Pasadun. Baik, ya. Selain daripada itu, cuba tengok ke bawah, ya. Tengok ke bawah dia. Nak mengenal dia, ya. Kemudian, bawah dia berbunyi pasadahu. Jumpa tak? Pasadahu. Kita tinggalkan hu. Kita ambil pasada. Cuba kenalkan. Ini bentuk apa? Fi'il ke isim ke apa? Pasada. ini bukan mubalagh. Ini fi'il madi. Mubalagh dia ada alif. Ada alif fasadun. Ada alif. Ini madi. Kemudian bawahnya absada. Kita kenalkan dia kenal apa? Madi 4 huruf. Pasada atas pun 4 huruf. Pasada yang atas 4 huruf. Absada pun 4 huruf. Ibsada, bawahnya pula. Pula ibsada. In fasada. Madi 5 huruf. 5 huruf. Pasadun. Isim. Pasadun tu masdar. Masdar bukan mubalaghah, ya. Kalau mubalaghah ada sabdu. Ada tak sabdu dia? Tak ada kan? Okey, kalau nak kenal balik masdar, cuba tengok masdar yang atas daripada pasada tadi. Pasada yapsudu, pasuda yapsudu, pasadan. Jumpa tak? Pasadan. Jangan pula kita jumpa wazan pasadan ni. Ya, tetap dia pasadan saja tak? Dia akan bertukar jadi pasadun. Dia tak semestinya terus pasadan berterusan tak? Tengok ayat. Ya, kalau dia dah jadi ayat, dia boleh jadi pasadun dan juga boleh pasadin. Kita kena faham macam tu. Tanwin dia boleh berdepan, atas dan bawah. Macam mana? Masjid ni wazan tak sampai, biasanya paling banyak pun 5 lah. Tapi macam sini kita jumpa masjidnya 2 saja. Pasadan dengan pusudan. Pusudan. Ya, tapi kena maklumlah, kalau kita kalau wazan pasadan, ya, dia boleh bertukar baris sahaja akhir, iaitu pasadan jadi pasadun, jadi pasadin, bertukar baris sahaja. Macam yang kita jumpa bawah ni, pasadun dia tak perlu kepada alif. Sebabnya kalau yang perlu kepada alif bila bunyi atas pasadan, baru kena alif. Kalau baris bawah pun tak perlu alif, pasadin. Tak perlu alif, ya. Okey. Tu masdar, ya. Yang bawah pula cuba kenalkan. Fasidun apa dia? Isim fa'il, ya. Ibsadun. Masdar, betul, masdar. Ya, dia masdar, ya, ibsadun. Ini ibsadun bukan masdar daripada 3 huruf, tapi lebih daripada 3 huruf.
Masdarnya ifsadun tu lebih daripada 3 huruf. Kita hanya nak kenal saja. Baik, mafsadatun. Ha, macam mana nak kenal tu? Ya, makan dan zaman. Ya, tinggal lagi dia ditambah dengan ta muannas tu. Kalau kita buang ta muannas tu kita buang tu. Jadi mafsadun, mafsadun. Ah, jadi nak jadikan perempuan mafsadatun. Ah, ya. Okey. Nah, itu dah sikit-sikit dah mula kenal lah. Nanti lama-lama semua kenal. InsyaAllah. Ya. Okey, bawahnya pula pasaro. Pasaro ni biasa balik kepada selalu kita sebut tafsir, tafsir ya. Macam mana nak tafsir. Jadi perkataan tafsir itu daripada pasaro. Pasaro yab suru atau dia kalau dua baris ada siru suru artinya dua-dua boleh pakai. Aja penggunaan tu mana yang biasa saja. Kalau pasaro yab suru, pasaro pasaro yab siru. Ya, kita ambillah kepada yab siru. Ya. Pasron. Okey. Madi, mudore, masdar. Macam mana nak jadikan isim tabdil? Lebih tafsir. Absaru. Terlampau mentafsir. Pasarun. Pasarun. Yang mentafsir. Pasirun. Yang ditafsir. Mabsurun. Tempat mentafsir. Masa mentafsir. Alat mentafsir. Lebih mentafsir. Terlampau mentafsir. Pasarun. Ya. Okey, cuba kita kebawahkan pula. Ya, kebawahkan. Pasaro. Alkitab. Ditambah dengan Alkitab. Pasaro saja. Agak-agak dia termasuk apa? PL Madi 4 huruf. Pasarol baula. Baula tu mana kencing ya? Pasarol termasuk apa? PL Madi 4 huruf. Istabsaro. PL Madi 6. Banyak sangat 9. Tak sampai 9. 6 huruf ya. Penambahan dia alif sinta. Alif sinta tu penambahan untuk 6 huruf. Jadi alif sinta ya kena ingat tiap-tiap fiil yang 3 huruf kalau ditambah alif sinta itu bermakna kebanyakan bermakna penambahan minta. Minta. Contohnya istabsara telah minta tafsir ia. Keterangan tu tafsirlah. Telah minta tafsir ia. Jadi alif sinta ni lebih kepada makna minta. Macam tu istansara telah minta tolong ia. Macam tu. Istansara asalnya nasara. Ya, ditambah alif sinta jadi istansara. Jadi maknanya telah minta tolong ia. Macam ni telah minta tafsir ia. Okey, tafsirun. Termasuk apa? Masdar, ya. Itu lebih daripada 3 huruf lah tafsirun ni. Lebih daripada 3 huruf masdar dia macam tu tafsirun. Jim tu jamak ya. Jamak dia tafasir. Kalau misalkan tadi tulis dalam kitab kita kitab buku ada buku ada kita atau kitab ditulis ya tafasir. Mana tu maknanya jamak daripada tafsir tafsir. Ya. Tafsiratun itu dah kira masdar lah. Ya, tafsiratun. Ya.
Nah, okey. Satu lagi iaitu muka surat 287. Perkataan yang atas sekali sebelah kiri. Yang kita selalu sebut ya pasih. Perkataan pasih ya. Perkataan pasih daripada pasuha ni lah ya. Pasuha yapsuhu pasohatan. Maknanya berbicara dengan terang, fasih, pitah, lidah. Ya. Nah, itu maknanya ya, perkataan fasih. Fasih berbicara. Dikatakan sebagai masdarnya pasohah. Ya. Okey, sekarang di pasohah. Kalau nak jadikan isim tabdil. Absahu. Absohu. Absohu. Apa makna absohu? Lebih pasih. Lebih pasih. Kalau terlampau pasih. Pasohun. Pasohun. Yang pasih. Pasihun. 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 Lebih kepada ya. Sebab baris tengah. Tengah baris depan. Pasuhan yang di depan tu lebih kepada ya. Jadi pasihun. Isim maf'ul yang dipasihkan. Mabsuhun. Makan. Tempat. Tempat pasih. Mabsahun. Masa pasih. Mabsahun. Alat pas, alat pasih. Mibsahun. Lebih pasih. Absahu, terlampau pasih. Pasohun. Okey, kita tengok kepada bawah pula, ke bawahkan. Absoha ni termasuk apa? Madi empat huruf. Absoha pun sama. Tapasoha. Madi. Berapa huruf? Lima huruf. Penambahan ta dengan sabdu. Pasohah. Termasuk apa ni? Masdar. Pasihun. Isim fa'il. Jamaknya pusohah. Jim tu mana jamak ya? Pasihatun tu perempuan. Perempuan yang pasih. Kalau laki pasihun. Kalau perempuan. Ya mim tu mana mu'anas ya? Ada tanda mim tu, mu'anas, mana perempuan. Pasihatun, jamaknya pisohun. Kalau kita jumpa pisohun ni pun tak tahu mana pasih. Macam mana? Tamar buta tu perempuan. Jadi mim tu mu'anas. Kan ada tanda mim kecil tu. Itu mana mu'anas perempuan. Jadi seorang perempuan yang pasih. Macam tu. Mubsihun. Termasuk apa? Isim fa'il lebih daripada tiga huruf. Lebih tiga huruf dia guna mim. Mubsihun. Ya. Yeah. Okey, last sekali iaitu bawah kebawahkan sikit iaitu bunyi pasola. Ini biasa jumpa dalam Quran. Pasola yapsilu paslan. Maknanya dia menceraikan, memutuskan. Ya. Yeah. Pisolan. Biasa ya, pisolan, cerai susunya dalam Quran. Baik, sekarang ni pasola kalau lebih ya, memutuskan. Absolu, terlampau memutuskan. Pasolun, isim fa'il, pasola. Fasilun, isim maf'ul. Makan zaman. Mabsolun. Alat. Tafdil. Absolu. Mubalago. Fasolun.
Atau tengok ke bawah baris yang ketiga, bawah sekali baris ketiga disebut yaumul fasli, hari keputusan. Ya, hari keputusan maknanya hari pembalasan, iaitu hari kiamat. Kalau dalam Quran disebut yaumul fasli atau yaumul fasli, ya. Hari keputusan. Yaumul fasul khitab. Perkara yang membezakan, ya, yang hak dengan yang batil disebut fasul khitab. Fisal, ini dalam Quran fisal. Hal hal menceraikan anak daripada menyusu. Fisaluhu, ya, cerai susunya. Ya, syahraini, ya, 2 tahun. Contohnya. 2 tahun apa? 2 tahun pula. Ya, ya, 2 tahun, ya. Syahraini itu bulan. Ya. Cerai susunya 2 tahun, ya. Baik, ya, sampai situ dulu kita punya kuliah. Insya-Allah akan datang kita sambung surah baru, iaitu surah Taubah, ya, insya-Allah. Alhamdulillah, ya, dah banyak kalimah-kalimah sharaf yang kita boleh huraikan. Insya-Allah akan disambung lagi ke penambahan sharaf tu. Yang ada ni cuba diulang-ulangkan, insya-Allah. Itulah kaedah dia, ya. Itu saja dulu, insya-Allah jumpa lagi. Assalamualaikum. Kita jadi doa dulu, belum salam lagi. Baca doa dulu. Sadaqallahu.